السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ادى الامانه وبلغ الرساله ونصح الامه وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المهجه البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك ونصلي ونسلم على النبي الامين وعلى اله وصحبه اجمعين Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'. Sabab sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian alhamdulillah sama-sama kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sekarang pada pagi Jumaat yang penuh dengan keberkatan ini, pada pagi Jumaat pada 11 Muharram, Alhamdulillah kita dapat sama-sama memanfaatkan waktu yang Allah SWT anugerahkan kepada kita untuk kita berada di dalam majlis ilmu. Moga-moga insya-Allah pertemuan kita pada pagi ini diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita berada pada bulan Muharram, bulan yang penuh dengan kemuliaan. Bulan yang disebut oleh Allah Taala arba'atun uh, hurum. Minha arba'atun hurum. Daripada 12 bulan ni ada 4 bulan yang disebut sebagai bulan haram yang dijelaskan pula oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana bulan-bulan haram itu ada empat bulan haram itu yang pertama tiga bulan yang berturut-turut iaitu Zulqaidah, Zulhijjah dan juga Muharram dan satu lagi adalah uh, yang terpisah ialah bulan Rejab. Jadi empat bulan ini merupakan bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan sebab itu apabila kita memperbanyakkan amal ibadat pada bulan-bulan haram maka ganjarannya lebih besar daripada bulan-bulan biasa. Tapi awas kalau kita melakukan perkara maksiat maka dosanya juga lebih besar sebagaimana yang disebut oleh para ulama. Tuan-tuan yang dirahmati Allah dan satu perkara yang berkaitan dengan bulan Muharram ini yang kita semalam baru kita uh, semalam kita berada pada 10 Muharram iaitu yang terkenal sebagai Asyura. Asyura ni tuan-tuan uh, kalau kita lihat apa sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan Asyura. Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan Asyura berkaitan dengan puasa. Ha uh, itu puasa. Tapi kadang -kadang orang kita dia pergi tambah lagi. Ada orang tanya saya, Ustaz, macam mana nak semayang sunan Ashura? <laughs> solat sunat Ashura ni tidak ada, tuan-tuan. Tidak ada. Kita tidak boleh nak create, nak cipta satu solat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah hajar kepada kita sahabat-sahabat para tabiin para atba'it tabiin tak pernah kenai pun yang kata solat sunat asyura Ha, dia tak ada, tuan-tuan. Tak ada. Hmm. Yang ada puasa Ashura. Itu yang dilaksanakan oleh Nabi SAW. Dan satu ketika, bila mana Nabi SAW berada di Madinah Al-Munawarah, Nabi tengok, rupanya orang Yahudi pun berpuasa pada hari tersebut. Nabi tanya mereka, sebab apa kamu berpuasa pada hari ini? Iaitu merujuk kepada 10 Muharram iaitu Ashura mereka menyatakan bahawa hari ini hari 10 Muharram itu adalah hari yang hadza yaumun salihun dia kata hari ini hari yang baik sebab Allah taala menyelamatkan najallahu bani Israel min aduwihim Allah taala menyelamatkan bani Israel daripada musuh-musuh mereka fasama Musa Uh, dan uh, Nabi Musa pun berpuasa pada hari tersebut. Sebab apa? Sebab 10 Muharram ni uh, peristiwa Firaun ditenggelamkan di dalam laut Merah. Yang pada ketika itu Nabi Musa alaihi salam bersama dengan Bani Israel bawa Bani Israel nak keluar daripada Mesir. Yang mana mereka Bani Israel itu diperhambakan dengan begitu teruk dizalimi ditindas lalu bila mana nak bawa dari Mesir sebab Mesir ni Firaun dengan keturunan Qibtinya Firaun dapat mengetahui dia pun kejar kejar Nabi Musa alaihissalam namun begitu bila sampai ke tepi laut merah Allah Ta'ala mewahyukan untuk Nabi Musa menggunakan tongkat mu'jizat. Nabi Musa ni ada tongkat ni, tongkat mu'jizat. Dengan mengetuk air laut maka laut itu terbelah terbelah tuan-tuan dan -tuan, -tuan Allah jadi bila laut itu terbelah jadi macam laluan di tengah-tengah laut iaitu kita boleh sebut sebagai highway lah highway besar jadi Nabi Musa bersama dengan Bani Israel pun terus melalui jalan tersebut bila sampai di tengah-tengah lautan, tiba-tiba uh, Fir'aun bersama tentera-tentera dia sudah sampai ke tembing. Bila tengok, oh Nuh Musa. Ha, uh, dia kata Nuh Musa dengan pengikut dia ni. Duduk di uh, duduk di tengah-tengah lautan. Uh, dalam keadaan ada highway lah kita sebut dalam bahasa mudah kita hari ni ada highway. Lalu Fir'aun pun mengejar turun bersama tentera dia. Bila Fir'aun sampai ke tengah-tengah lautan waktu itu, Nabi Musa sudah berada di seberang sana. Lalu, dia mengambil tongkat mu'jizat itu mengetuk semula air laut tadi, maka air laut tadi bercantum semula. Dan menyebabkan berlakunya kehancuran kepada Fir'aun dan juga tentera-tentera dia. Ha, tetapi satu perkara yang menarik, tuan-tuan, bila mana Allah SWT menyatakan di dalam Al-Quran wa nunajjika bi fir'aun kata Allah kami selamatkan jasad kamu memang kamu mati kufur kepada Allah taala tak beriman kepada Allah taala tetapi Allah sebut Allah selamatkan jasad Firaun apa tujuan Allah selamatkan jasad Firaun untuk menjadi pengajaran dan juga pengiktibaran kepada orang selepas daripadanya inilah susuk tubuh yang begitu sombong yang begitu engkar yang mendakwa diri dia sebagai Tuhan. Sebab tu sampai hari ni kalau kita nak lihat susuk tubuh Firaun kita boleh lihat. Kita pergi ke Mesir, di sana ada satu museum di Medan Tahrir di Kaherah. Ah di sana ada disimpan. Ah bahkan kita dibenarkan untuk melawat pun. Ah yang kata Firaun ini. Itulah menunjukkan mukjizat yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala nyatakan di dalam Al-Quran tentuan kata uh, golongan Yahudi ni mereka kata kepada Nabi SAW alaihi wasallam ni hari ini hada yaumun salih inilah hari yang baik yang uh, Bani Israel diselamatkan daripada musuh mereka dan Nabi Musa pun berpuasa lalu apa kata Nabi ana alhaqu bi Musa minkum aku lebih berhak dengan Nabi Musa daripada kamu tentuan rahmat Allah. isunya apa isunya nabi berpuasa Ashura bukan ikut golongan Yahudi tidak tapi itu memang amalan Nabi SAW. Tetapi Nabi tak suka bila ada persamaan dengan golongan Yahudi. Sahabat-sahabat pun bertanya Nabi SAW. Lalu Nabi menyatakan bahawa puasalah sehari sebelum atau sehari selepas. Maknanya kita boleh puasa 9 dan 10 Muharram. Oh, dah lepas dah lah. Ataupun 10 dan 11. Hari ini, hari ini. Ha, sunat juga berpuasa. Dan kalau disebut dalam kitab Zadul Ma'ad. Menyatakan kalau ikut turutan dia. Turutan nak puasa Ashura ni. Yang mana yang terbaik. Ha, yang mana yang terbaik. Yang pertama dia kata. Kita puasa tiga-tiga hari tu. Eh. Sehari sebelum dan sehari selepas. Mana Ashura tu sepuluh kan. Kita puasa sembilan. Tasu'a dan kita puasa sebelah hadu syak okay. dan bagi ha sebelah jadi 9 10 11 jadi 9 10 11 bila sebelah hari ni sebelah muharram tuan-tuan ha hari ni sebelah sebelah muharram jadi itu kalau ikut ranking disebut dalam kitab zadul ma'ad itu yang terbaik itu yang pertama yang kedua kalau kita tak nak puasa 3 hari terus kita boleh pilih Ha, seelok kita puasa sembilan dan sepuluh. Tasu'a dan asyura. Ataupun asyura dan hadusha. Sepuluh dan sebelah. Ha, ah boleh juga. Ah sembilan sepuluh atau sepuluh sebelah. Dan yang ketiganya. Kalau kita tak nak puasa dua hari tak nak. Tiga hari tak nak puasa. Dua hari tak nak puasa. Ha, jenis kita kata kita jenis ha, uh, perut tak tahan. Eh. <laughs> perut nipis. Sekurang-kurangnya kita ambil juga sunnah Nabi SAW. Kita tak lepas juga puasa Ashura walaupun sehari. Ha. Sebab apa? Sebab tujuan puasa lebih pada sehari ini adalah untuk berselisih. Berbeza dengan golongan Yahudi. Nabi SAW tak suka kalau ada persamaan dengan Yahudi. Ha, itu. Jadi tuan-tuan dan -tuan, -tuan Allah Ta'ala sekalian. Uh, sekali lagi saya mengalu-alukan sahabat-sahabat yang mengikuti perbincangan kita pada pagi ini pada kuliah subuh pada pagi ini menerusi secara live menerusi surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban Selatan. Aluan wasahlan wa marhaban bikum dan sebagaimana biasalah sesiapa di kalangan sahabat yang ada persoalan-persoalan yang nak dikemukakan anda boleh uh, tulis di bahagian komen itu InsyaAllah saya akan baca komen-komen anda ataupun soalan-soalan. Banyak dah saya tengok ramai dah orang komen tu alhamdulillah. Cuma Siapa-siapa yang ada soalan, dia boleh tulis di ruangan tersebut. InsyaAllah, saya akan cuba respon dari semasa ke semasa. Persoalan-persoalan yang anda kemukakan. Tentuan antara rahmat Allah, Allah Ta'ala sekalian balik kepada perbincangan kita. Jadi hari ini dia panggil juga hadusha sebelah Muharram. Disunatkan untuk kita berpuasa. Bahkan bulan Muharram itu keseluruhannya. Disebut dalam hadis Nabi SAW. Abdul Salah ba'da salawatil maktubah. As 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 salatu fil salatu fil lail, uh, wa wa afdalul siyam uh, ba'da ramadan as saum fi uh, syahrullah al muharram au uh, au kama maksud ni apa kata nabi sallallahu alaihi wasallam sebaik baik solat selepas daripada solat fardu adalah solat seseorang pada waktu tengah malam Ingin disebut sebagai qiyamul lail wa minal laili fatahajjad bihi sebab sebahagian daripada malam mereka bangun untuk bertahajud ada orang tanya saya dia kata ustaz solat tahajud ni kita nak buat yang mana satu ni kalau ikut susunan betul-betul tahajud ni ataupun qiyamul lail ni mana dulu kita nak buat mana dulu solat taubat dulu ke hajat dulu ke dan bagaimana tasbih dulu ke Tuan-tuan dan -tuan, rahmati Allah Ta'ala sekalian. Baik, ada soalan daripada Bishro Hassan. Kita ada soalan, saya respon. Ustaz, bolehkah kita niat puasa Ashura dengan niat ganti puasa? Kalau kita berpuasa hari Ashura itu, kita niat puasa ganti, maka kita akan dapat sekali. Sebab puasa ganti kita itu berlaku pada hari Ashura. Maka puasa ganti pun kita dapat, puasa Ashura pun kita dapat. Tetapi kalau kita hanya niat untuk berpuasa Ashura, maka kita dapat sunat saja puasa Ashura. Ha, jadi, kalau orang yang berniat puasa ganti, maka dia akan dapat pahala sekali untuk Ashura. Macam hari inilah. Dia nak sambung lagi puasa. Macam kita sebut tadi. 9, 10, 11. Maka dia niat puasa Khadar. Memandangkan dia ada lagi Khadar maka dia dapat dua dalam satulah kita sebut qadaq pun dia dapat yang sunat pun dia dapat. Ha sebab apa? Sebab puasa qadaq dia berbetulan pada hari yang disunatkan. Maka dia akan dapat ganjaran tersebut. Baik, jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Jadi kita balik kepada perbincangan kita tadi. iaitu tentang Uh, kita apa dalam uh, qiyamul lail tadi. Uh, Sebaik-baik solat kata nabi selepas daripada solat fardu adalah solat seseorang itu pada waktu malam. Cuma orang kita dia confuse nak mana dulu dia kata. Dia duk tanya mana dulu nak buat ni susunan dia bagaimana? Tuan-tuan sebenarnya solat waktu malam ni hanyalah merujuk kepada solat tahajud dan solat witir. Ha. Ada pun solat taubat Kita boleh buat waktu malam dan waktu siang Kita boleh buat tuan -tuan. Waktu duha kita nak buat solat taubat Boleh saja Tidak ada masalah Begitu juga solat hajat Kita boleh buat waktu malam Kita boleh buat waktu siang Kejap lagi waktu duha nak buat solat hajat Boleh ha. Begitu juga salat sunat tasbih. Kita boleh buat waktu malam. Kita boleh buat waktu siang. Waktu dua lagi nak buat salat tasbih. Boleh. Cuma yang tak boleh pada waktu larangan. Tiga waktu larangan iaitu lepas solat subuh sampai naik matahari sekadar satu galah. Yang keduanya ketika matahari tengah rembang, tengah-tengah kepala sehinggalah dia tergelincir. Yang ketiganya selepas solat asar sampailah terbenam matahari. Itu waktu larangan solat Ha, yang lain waktu lain boleh. Ada pun tuan-tuan yang kata solat tahajud ada tak boleh buat siang? Boleh tak sehari buat masa-masa solat duha kita buat tahajud? Ha, tak boleh. Sebab dia memang solat malam. Solat witir. Boleh tak buat malam? Ha, boleh tak buat siang? Kejap lagi waktu duha kita buat solat witir. Jawapannya tidak boleh. Dia waktu malam. Nabi kata, Ija'alu akhra salatikum bilail utra. Jadikanlah akhir salat kamu pada waktu malam itu dengan salat witir. Jadi yang betul-betulnya salat qiyamul lail ni, kalau kita uh, tak ada masalah, kita ada masa sedikit saja, kita salat tahajud dengan witir. Itu dia. Uh, ada pun nak tambah lagi, termasuk salat tasbih, salat hajat, salat taubat sebagainya, itu tidak ada masalah. Boleh lagi. Ha, tetapi yang saya sebut tadi betul-betul yang dipanggil qiyamulai sebab kadang-kadang ada orang tanya kita nak solat mana satu ustaz? Kalau kita bangun tengah malam ni kita nak solat tahajud ke? Kita nak solat uh, yang mana dulu? Uh, kita nak solat uh, taubat kah? Ha, dia sebenarnya taubat itu sendiri pun tuan-tuan sebenarnya dia solat taubat dia tak termasuk dalam taubat dia sebagai satu tambahan. Sebab tu kalau kita melihat kepada taubat ni syarat taubat dia yang pertamanya kita menyesal atas dosa yang dilakukan. Yang keduanya kita meninggalkan dosa itu serta merta. Yang ketiganya kita berazam untuk kita tidak melakukan dosa itu. Kan ada yang keempatnya kalaulah dosa yang melibatkan manusia, hak manusia kita kembalikan manusia hak itu kepadanya ataupun kita mohon maaf kepadanya. Maka itu yang kita kata syarat taubat. Tak ada dalam syarat taubat itu solat sunat taubat tak ada. Cuma solat sunat itu sebagai tambahan. Sebab itu janganlah kita apa uh, nak, nak taubat ni nak solat baru taubat. Tak bukan. Nak solat taubat baru taubat. Tak Taubat ni 24 hours per day. Waktu yang larangan pun kita boleh boleh bertaubat kepada Allah subhanahuwataala. Waktu tu dilarang solat sunat tapi bab bertaubat kita boleh bertaubat kepada Allah subhanahuwataala. Ah itu keadaan dia. Baik, seterusnya Nabi SAW menyatakan bahawa afdalu siya' uh, sebaik-baik puasa ata apa ataupun uh, sebaik puasa uh, selepas daripada puasa bulan Ramadan adalah puasa pada bulan Allah Al-Muharram. Jadi di situ menunjukkan bahawa dalam konteks bulan Muharram itu adalah bulan yang disunatkan berpuasa secara umum. Sebab kadang ada orang tanya, Ustaz nak puasa hari apa ni? Uh, yang kata bulan Muharram bila-bila masa boleh. Sama ada yang secara khusus kita tahulah, secara khusus ni saya sebut tadi 9-10-11. Dan secara khusus juga dan Khamis yang biasa diamalkan. Secara khusus juga 13, 14 dan 15 iaitu Ayamul Bait hari-hari putih. Ha, jadi, itu kita boleh laksanakan Pu uh, puasa pada hari tersebut secara umum sepanjang bulan Muharram. Terpulanglah untuk kita melaksanakan ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Cumanya, Ashura ni dia ada satu lagi kaitan. Kalau golongan syiah, oh kalau Ashura ni 10 Muharram, dia hari memperingati kematian Sayyidina Hussein di Karbala. Lalu, dia buat apa? Dia memukul diri dia sendiri. Dia mencedera ke diri dia sendiri. Tuan-tuan, rahmati Allah pernah ada satu orang syiah ni lah. Dia kata, apa salahnya? Apa salahnya kita bersedih di atas kematian Sayyidina Hussein? Bukankah dia cucu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Salah ke orang nak menangis kerana kematian Sayyidina Hussein? Kita kata, tak salah kau nak menangis. Tetapi apa yang kamu buat itu bukan menangis. Yang kamu buat itu adalah meratap, mencederakan diri. Ini benar bid'ah yang diharamkan. Nabi SAW menyatakan, Laisa minna man latamal khudud, wa syaqal juyub, wa da'a bidakwal jahiliyah. Tiadalah tidak termasuk di kalangan kami. Kata Nabi, mereka yang menampar-nampar pipi, mengoyak-ngoyak baju, yang menyeru ke arah jahiliah. Jadi, tuan-tuan, golongan syiah pada 10 Muharram lebih daripada koyak baju lagi. Lebih daripada tampar pipi lagi. Siap dengan pisau, siap dengan pedang. Dicederahkan diri dia sendiri. Kononnya untuk meratapi dan menangisi atas kematian Sayyidina Hussein di Karbala. Nabi SAW wafat pun mereka tak buat macam tu. Jadi, maknanya mereka lebih utamakan Sayyidina Hussein daripada Nabi sendiri. Tapi sebenarnya cara ratapan itu memang tidak dibolehkan, tidak dibenarkan. Bukan kata kalau kamu nak menangis, nak sedih itu biar benda biasa, itu lumrah kehidupan kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri bersedih ketika mana kematian anak Nabi Ibrahim riwayat. Itu anak bongsu nabilah di Madinah Al Munawarah. Yang Nabi namakan dia sebagai nama Ibrahim, dia meninggal waktu kecil dan waktu dia meninggal itu juga berlaku gerhana sehingga akan ada suara-suara yang menyatakan oh gerhana ni sebab anak Nabi meninggal lah pak lalu Nabi SAW menyampaikan khutbah Nabi kata tak ada kena mengena gerhana ni tak ada kena mengena bimauti ahadid tidak ada kena mengena dengan kematian seseorang tetapi yang kata gerhana ni adalah menunjukkan kebesaran dan keagungan Allah SWT gerhana so, matahari sebagai contoh Tiba-tiba ha, dunia hak cerah ni jadi gelap. Ha, jadi kita dituntut untuk memperbanyakkan istighfar minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah boleh buat Allah boleh buat sekelip mata aja yang kata kehancuran muka bumi ini. Cakrawala cakrawala semuanya disusun dan ditakbir oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah. Menangis benda biasa. Nabi SAW ketika mana menziarahi Uh, jenazah sahabat Nabi Uthman bin Maz'un Nabi sallallahu alaihi wasallam mengalirkan air mata dan air mata Nabi itu jatuh uh, pada jasad tubuh jenazah pada ketika itu benda ni biasa tetapi yang tak mulihnya meratap itu yang luar biasa yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada Asyura tuan-tuan maka dilakukan oleh golongan Syiah perkara tersebut maka ini merupakan perkara yang bid'ah ah yang dilakukan oleh mereka yang kita jangan terlibat sama sekali. Baik, tuan-tuan dan -tuan, rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sekali lagi saya mengalu-alukan sahabat-sahabat untuk bertanya soalan, apa-apa soalan yang nak dikemukakan anda boleh bertanya di ruang komen. dan surah An-Nur fasa 3A bandar Seremban Seratan berkongsi dengan kita untuk infak tabung surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban Selatan. Kita boleh buat berdemikian insya-Allah untuk infak terutama pada hari ini hari Jumaat, hari yang disebut sebagai Sayyidul Ayyam, penghulu bagi hari. Hari ini hari yang istimewa, hari yang special. Kalau kita buat makan pun kita kalau hari special ni kita makan lain sikit. Sebab tu orang kalau hari Jumaat dia makan nasi berani lah. Nasi berani lah lebih sikit pada hari-hari yang lain. Jadi hari Jumaat ni sayyidul ayyam. Dan kita solat subuh tadi pun ramai di antara kita yang membaca pada rakaat yang pertamanya surah sajadah, rakaat yang kedua adalah surah al-insan pada solat subuh pada pagi Jumaat. Apakah ini merupakan satu kewajipan? dia sebenarnya dibuka wajib pun dia adalah sunat. dia adalah sunat. Kadang-kadang tuan-tuan, sebab apa sunat? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah melakukannya pada pagi Jumaat Nabi baca rakaat yang pertama surah sajadah rakaat kedua surah Insan. Ha, jadi boleh kerana surah sajadah itu ada tempat sujud maka sujudlah sujud sajadah. Tapi pemahaman kita kadang-kadang berbeza. Kita nak pergi solat ni semata-mata nak sujud sajadah. Ha, ini tidak boleh tuan-tuan. Ha, ini tak boleh. Kena ingat tu para ulama dah bincang dah. Kalau kita nak solat subuh semata-mata nak sujud sejadah, maka di situ bercanggah dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang sujud sejadah tu bukan kerana nak sujud sejadah. Nabi menunjukkan pada kita sunat membaca surah sajadah. Pada pagi Jumaat, membaca surah Al-Insan. Kedua-dua surah itu Nabi baca. Jadi, oleh kerana dalam surah sajadah ada tempat sujud, maka sujudlah. Ha, tapi kita hari ini dah terbalik dah. Seolah-olah kita dok rasa bahawa sampai orang pagi solat jumaat subuh uh, subuh jumaat sujud sejadah dah pagi. <laughs> ah uh, jadi silakan kadang-kadang bila solat jemaah itu bila imam terlupa uh, baca surah sejadah. bila terlupa, uh, bila tidak sujud sejadah oh dia jadi satu bising pula dia jadi havoc pula dia jadi satu problem pula jadi satu isu pula dalam masyarakat. Kerana apa? Kerana ketidakfahaman dan ada orang menyatakan pula dia menganggap bahawa surah sejadah tu boleh baca pagi Jumaatnya. Waktu lain tak boleh. <tuh> Pernah berlaku di satu surau tuan-tuan. Tu -tuan. imam. Ini ha, sebelum PKP lah. Ha, di satu surau ni. Ha, tu imam ni. dia hari Khamis. Dia baca surah sejadah. Makmum boleh tegur dia. Subhanallah. <tuh> Makmum tegur tu imam. Sebab baca surah sejadah. Ha. Tu imam teruskan juga. Sampailah selesai solat Ada ketika itu Ada makmum yang mufarakah pada Subhanallah Sebab apa dia kata Mak, Imam silap ni Baca surah sajadah hari kami Tuan-tuan tak apa lah. Lepas daripada solat Ada wakil tu makmum ni Pergi jumpa tu imam Tu imam Sebab apa tu imam Baca surah sajadah Pada hari ni Tu imam lupa dia kata ke hari ni hari Jumaat Tu imam kata Aku baca lah surah sajadah tak, makmum kata hari ni bukan Jumaat, hari ni Khamis. Maka tu imam terkejut, hari ni hari Khamis. Lah, aku ingat Jumaat. Kalau macam tu, kita kena semayang balik. Eh. La ilaha illallah. Tentang tu, tu imam pun tak faham. <laughs> ni jenis tu imam, ad-hoc ni. Dia tak faham. Bahawa, seolahnya, kita tak boleh baca surah sejadah pada waktu lain. Tentu lah, tak timbul pun. Nak baca pagi Khamis, boleh baca. Nak baca dalam solat insya' pun boleh baca. Ha, tidak ada masalah. Ha, jadi, kena faham perkara tersebut. Ini ha, ni ada soalan. Ha, daripada siapa ni, ha, tolong, kalau boleh tolong pin kan saya, tak buat nampak. Ha, Okey. Ustaz kalau, Ustaz kalau seorang perempuan itu tak qada lagi puasa bulan Ramadan yang lepas. Boleh ke dia nak buat puasa sunat hari putih dan Isnin Khamis? Ha, baik. Dari sudut keutamaannya, dari sudut keutamaannya, qada itu adalah wajib. Ha, qabar itu puasa qada adalah wajib. Hari Isnin, hari putih adalah sunat. Jadi, bila mana wajib dan sunat? Sunat ni kalau kita tak buat tak apa lagi. Ha cuma tak dapatlah pahala, tapi wajib ni yang wajib ni itu utang hutang yang perlu kita tunaikan. Hutang ni ada dua tuan-tuan. Satu hutang dengan Allah Subhanahu Wa Taala, satu hutang dengan manusia. Kedua-dua hutang itu wajib ditunaikan. Ha, hutang dengan Allah pun wajib ditunaikan. Hutang dengan manusia pun wajib ditunaikan. Jangan buat-buat lupa ya. Hutang dengan orang. Ha, jangan buat-buat lupa. Nabi SAW sebut dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Yufar ya li syahid kullu dhanbin illa dain. Diampunkan dosa bagi orang yang mati syahid di medan perang. Mati syahid di medan perang ni diampunkan semua dosanya. Illa dain kecuali hutang. Hutang tidak diampunkan dosa. Nampak tak tuan-tuan? Beratnya buat hutang. Dalam konteks puasa qadha ni kita hutang dengan Allah. Maka kita kena tunaikan itu terlebih dahulu. Sebelum kita nak puasa Isnin Khambil. Sebelum kita nak puasa Uh, hari putih. Namun begitu macam saya sebut tadi bahawa kalau kita niat qada pada hari Isnin, kita puasa Isnin, kita niat qada pada hari Isnin. Kita bukan sekadar dapat menggantikan puasa qada kita, tapi dalam masa yang sama kita juga dapat pahala hari Isnin itu. Ah ha, so tak rugilah. Kita puasa hari putih, kita niat qada pada hari putih tersebut, maka kita mendapat Qabar pun dapat. Sunat hari-hari putih pun kita dapat juga. Jadi pandangan saya lah. Nasihat kepada sahabat yang bertanya tadi. Maka selesaikan. Selesaikan qabar tersebut. Niat lah. Supaya kita dapat laksanakan. Dapat bayar hutang kita sebut tadi. Hutang. Hutang <coughs> dengan Allah SWT. Sebab itu. Bila mana seorang itu mati. Apabila berlakunya kematian, sebelum difaraidkan harta si mati itu, kena lihat beberapa perkara. Ha, ini kadang-kadang orang tak perasan. Duduk tengok nak bagi harta pusaka saja. Bila matinya seseorang itu, sebelum dibahagikan harta pusaka, mesti dilihat kepada beberapa perkara. Yang pertamanya dilihat kepada hutangnya. Kena settle dulu hutang. Kena ambil daripada kata pusaka dia. Macam kita sebut tadi, hutang dengan Allah. Ada tak puasa, yang dia tinggal. Kalau waris nak ganti puasa, boleh. Tapi kalau waris tak nak ganti puasa, ganti dengan fidyah. Boleh ambil daripada kata pusaka dia, bayar fidyah puasa. Dia dulu masa hidup dulu, dia mampu pergi haji tak? Oh, dia mampu. Tapi dia tak pergi. Sebab apa? Dia ronda satu dunia. Dia seronok ronda. Tiba-tiba, COVID. Nak pergi mana? Mati kena COVID. Dalam keadaan dia mampu untuk pergi haji tapi dia tak pergi. Ha, dia kata tak apalah nanti sok tua-tua lah haji tua-tua muda-muda ni ha, jalan lo satu dunia ni seronok nak tengok negara orang sedangkan waktu tu dia mampu. Ha. Jadi tuan-tuan dan -tuan, -tuan Taala sekalian tiba-tiba kena covid meninggal masih terutang kepada dia haji maka di situ wajib kepada waris untuk ambil harta pusaka dia tu untuk dibuat badal haji. Sebab itu hutang dengan Allah Subhanahu Wa tu kena settle dulu bab hutang. Kecuali lah kalau dia waktu hidup ni dia tak mampu pergi haji, dia pun uh, daftar dah tabu haji tak dapat lagi pun. Ha, kan? Ha, dan tunggu-tunggu uh, dia -tunggu, meninggal dunia, maka itu tak wajiblah Ha, tak wajib ambil rata pusaka buat badan haji, tak wajib. Tapi kekeluarga nak buat sebagai ihsan, tak ada masalah. Baik, itu yang pertama. Utang. Kena settlekan. Begitu juga hutang dengan manusia kita sebut tadi. Hutang dengan manusia kena settlekan. Sebab itu, hutang-hutang ni kena tulis tuan-tuan. Jangan pakai cakap mulut begitu. Nanti jadi masalah. Kalau kita hutang, kita tulis biar benda tu jelas berlaku kematiannya maka boleh settlekan hutang tersebut. Nabi SAW alaihi wasallam satu ketika bila mana jenazah datang untuk disolat jenazah. Nabi tanya dulu jenazah ni ada hutang ke tidak. Bila mana kalau ada hutang Nabi SAW alaihi tak solatkan jenazah, Nabi lepas ke sahabat ya. Tinggallah bila mana ada sahabat kata ya Rasulullah, aku jamin aku akan bayar hutang dia. Hutang sama manusia ni lah. Barulah Nabi SAW menunaikan solat jenazah ke atas orang tersebut. Jadi maknanya di situ hutang bukan perkara yang mainan. Sebab kadang-kadang hari ni kalau kita lihat orang bak berhutang cantik, bak bayar susah. Saya jumpa ramai dah orang macam tu. Dan bukan dia tak tahu tapi ketika mana dia nak berhutang tu, oh kita apalah. Bila mana dia nak bayar tu dia bukan tak ada duit kalau tak ada duit tu cerita lain lah kita kalau kita ada orang hutang dengan kita dia tak ada duit nak bayar kita sunat pada kita untuk kita menghalalkan atau kita menangguhkan tak apa kita kita ada tasamuh kita dengan dia tapi ada orang ni dia memang bukan tak ada duit dia ada ah bisnes kencang elok apa semua tapi dia rasa sayang nak bayar hutang sayang macam baru ni ada seorang tanya saya ah, dia kata dulu ada kawan ni dia hutang 100 ribu nak buat modal bisnes apa, dia kata masa tu dia tengah Alhamdulillah, dia pun ada duit. Dia bagilah modal satu ribu. Kan, nanti senang-senang esok bayar lah. Dia kata, hmm, bila mai untung, bila mai dah jadi, jadi kaya raya, bisnes dia maju. Hutang Utang tu dia buat tak tahu. Ya. Bila kita tanya, bukan dia lupa dia tahu. Bila kita tanya, ah, tak apalah nantilah, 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 nantilah. nantilah sampailah meninggal dunia, dia kata. tu dia. Patutnya waris kena ambil daripada rata pusaka tu. Kena bayar hutang. Waris pun tak mau bayar juga. La ilaha illallah. Sebab dia alasan dia dulu. Yang kata si arwah tadi memang dia tak nak bayar. Tuan-tuan. Benda ni akan mengakibatkan muflis di akhirat. Jangan buat main. Jangan buat main. Ha, tak bayar hutang ni. Akibatnya kamu dengan pahala yang kamu bawa di akhirat. Esok kamu kena bayar hutang kamu itu dengan pahala yang kamu ada. Tuan-tuan, di akhirat esok kita pahala ni sangat-sangat berharga. Pahala salat, pahala puasa ni apa? Ni kita puasa contohnya ni Ashura, Hadusha kita sebut tadi, Tasu'a, puasa Muharram dan sebagainya. Nak dapat pahala, tapi habis pahala semua kena bayar di akhirat esok. Sedangkan itulah aset kita di akhirat. Betapa ruginya tuan-tuan keadaan sedemikian. Itu orang yang tak bayar hutang. So kena jaga-jaga. Jadi si mati tadi kita sebut kena settle hutang terlebih dahulu. Ha, lepas settle hutang baru tengok pula dia ada wasiat tak ada wasiat. Ha, ada wasiat wasiat harta lah bukan wasiat nas, wasiat nasihat ni cerita lain lah. Ha, wasiat tinggalkan wasiat nasihat itu itu tak apa ni cerita wasiat harta. Ada wasiat ada wasiat tu pula ada dia punya kategori dia ataupun syarat-syarat dia. Wasiat yang pertama tidak boleh kepada ahli waris. Kau dia kata dia aa, kepada anak bongsu dia. Tak boleh. La wasiata li waris. Tidak ada wasiat kepada ahli waris. Tak ada. Wasiat ni sebenarnya untuk selain daripada waris. Anak angkat ke? Anak angkat bukan waris. Nak wasiat bolehlah sebab anak angkat tidak berhak untuk mendapat kata pusaka. Maka boleh wasiat kepada anak angkat. Dia sayang sangat kepada kawan dia. Dia nak wasiat untuk kawan dia. Boleh. Tiada masalah. Yang tak boleh ahli waris saja. Dan syarat yang kedua wasiat ni tidak boleh lebih daripada satu per tiga. Wasiat tidak boleh lebih daripada satu per tiga. Untuk menjaga hak-hak waris. Maka kalau dia wasiat semua kata dia. Ha, katakan sejuta kata dia wasiat semua. Ia ya, ambil satu per tiga sahaja. Tiga ratus tiga puluh tiga ribu. Tiga ratus tiga puluh tiga ringgit. Tiga puluh tiga sen sahaja. Uh, itu paling banyak boleh ambil. Iaitu satu per tiga sahaja. Lagi dua per tiga, tetap kembali kepada pihak waris. Jadi tuan-tuan yang terahmati Allah, kita nak sebut tadi bahawa sebelum difaraidkan ni, settle terlebih dahulu perkara-perkara tersebut. Jadi balik kepada sahabat kita tadi yang bertanya tentang qadar, puasa Ramadhan dia seronok sangat puasa sunat ni. Puasa Isnin Khamis dia seronok puasa. Puasa Ashura ta Su'ah Hadusyah dia sangat puasa seronok puasa. Puasa Ayyamul Bid hari-hari putih dia seronok, puasa. Rupanya qada tak settle lagi. Kalau macam tu, baiklah dia niat qada. bila niat qada, dia kurang-kurangnya sudah bayar hutang dia. dan lepas selesai hutang dia, dia teruskan lagi dengan puasa-puasa sunat insya-Allah. Dia buat dengan penuh keikhlasan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akan memberi kebaikan. Allah akan memberi keberkatan. Tuan-tuan dan -tuan, rahmatullah. Asyura ni kita sebut tadi. Syiah, cara syiah lah. <coughs> syiah dengan karbala dengan menyiksa diri. Benda bid'ah ah yang dilakukan. Dan ada orang juga menyatakan tentang asyura adalah tentang bubur asyura. Ha, Macam-macam. Kaul kita dengar. Bubur asyura ni, bubur ni makanan. Makanan ni termasuk dalam perkara adat. Al-aslu fil adat al-ibahah. Asal dalam perkara adat itu harus. Jadi harus nak buat bubur asyura. tak ada masalah. Ada orang kata tak boleh. Buat asyura ni, sebenarnya uh, syiah yang buat. Uh, Sepenuh ni, maka dia buat benda bid'ah tu, buat bubur asyura. Tuan-tuan, tak kisahlah siapa buat ni. Tak kisah. Makanan ni asalkan halal, kita boleh makan. Hari ni kalau kita tengok yang buat asal burger datang pada mana. Asal spaghetti datang pada mana. Asal pizza datang pada mana. <laughs> kan? Ha, jadi kita benda makanan ni biar siapa pun buat. Asal pada mana. Itu bukan isu dia. Isu dia. Kulu mimma fil ardi halal lam tayyiba. Makalah sesuatu yang ada di atas muka bumi Allah Ta'ala ini halal lagi baik. Bubur asyura, masuk Walaupun buat asyura ni tak ada kaitan dengan Nabi Nuh, tak ada kaitan dengan Nabi Muhammad SAW, tak ada kaitan pun. Buat asyura ni adat. So, kita boleh buat. Bahkan macam-macam versi yang kata buat asyura. Ada yang masuk jagung, masuk pisang, masuk daging. Macam-macam lah cara dia. Itu semua adat. Maka, buat makan ni asalkan halal boleh makan. So, jangan jadi isu lah. Kadang-kadang orang kita, buat -bu asyura pun boleh bergaduh. Buat bu asyura pun boleh Ah ha, boleh berselisih pandangan. Oh kono hak ni kata sunnah, hak ni kata bidah. Oh, tak kena mengena tuan-tuan. Kan? Bab makan ni buatlah lagi mana dia halal buatlah. Macam kita kacau dodoi pada hari raya lah macam tu lah juga. Buat ketupat, buat lemang pada hari raya. Hari tu ketika hari raya tu dia tepi-tepi jalan tu penuh orang jual lemang kan. Lah mana tak ada lah sebab bukan hari raya. <laughs> Itu adat kita. Ha, tak ada masalah. Ah ha, boleh aja. Baik. Jadi tuan-tuan dan -tuan, rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi bulan-bulan Muharram yang kita sebut tadi insya-Allah bulan yang dimuliakan oleh Allah Taala hingga dinisbahkan kepada nama Allah Syahrullah Al-Muharram. Sesuatu yang dinisbahkan kepada nama Allah menunjukkan kemuliaan sesuatu itu. Macam Baitullah, rumah Allah. Rumah itu dinisbahkan pada Allah nak menunjukkan kemuliaan rumah tersebut. Baitullah Naqatullah. Unta Allah. Bukan Allah. Belah unta. Tidak. Tak kena guna. Allah ciptakan semua sekali. Naqatullah tu nak memuliakan unta itu. Dinisbahkan unta kepada Allah. Ni unta zaman bila ni? Unta zaman Nabi Saleh AS yang menjadi, satu mu'jizat. Mu'jizat Nabi Saleh. Yang mana unta tu keluar daripada batu. Ha, disebut sebagai Naqatullah. Unta Allah. Nak memuliakan unta tersebut. Jadi begitu juga bila bulan Muharram disebut sebagai Syahrullah. Bulan yang dinisbahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala Maka nak memuliakan bulan tersebut. Jadi kita berada pada bulan Muharram. Jadi sama-sama lah kita mempertingkatkan ibadah kita tuan-tuan. Secara umum kita memperbanyakkan puasa. Dan juga memperbanyakkan amal-amal soleh yang lain. Untuk kita laksanakan. Yang pentingnya kita laksanakan dengan penuh keikhlasan. Dan tahniahlah kerana antara amal soleh yang kita lakukan juga pada hari ini adalah dengan kita berada di dalam majlis ilmu. Alhamdulillah. Walaupun secara maya, tetapi secara live. <laughs> secara live, secara langsung. Tuan, tuan. Ha, jadi, maknanya ini juga satu perkara yang amal soleh yang kita boleh lakukan. Dan juga, sebagaimana yang diwar-warkan dari Surau An-Nur, Fasa 3A Bandar Seremban Selatan, untuk kita menginfak, untuk tabung surau. Mudah-mudahan, Insya insya-Allah ianya memberi kebaikan yang banyak pada kita pada waktu pagi pula kan, kita infak. Ha, daripada pagi lagi, kita dapat doa Malaikat. Daripada pagi lagi. Ha, orang tu panggil sedekah subuh. Sedekah subuh tu apa? Dia sebenarnya, dia ada berdasarkan hadis. Hadis tak sebut pun sedekah subuh yang cuma dijadikan sebagai satu istilah sedekah subuh ni Nabi, uh, Nabi, SAW menceritakan setiap pagi ada dua malaikat doa untuk kita. Ha, ada dua malaikat. Setiap pagi malaikat tu doa awal pagi lah. Takkan nak doa tengah-tengah hari dah. Mestilah awal pagi sebab kita bermula pada awal pagi. kan? Jadi maknanya di situ dia berdoa apa satu malaikat? Malaikat ini doa Allahumma a'ti munfiqan khalafa ya Allah. Bagilah kepada orang yang infak ini uh, balasan kepada dia. Uh, balasan kepada dia. Maknanya timbal balas. Uh, dia infak macam adalah hadis yang lain. Hadis Qudsi. Nabi kata Allah berfirman, Anfiq, unfiq alaih. Kamu infak, aku bagi lagi. Kepada kamu. Aku akan infak kepada kamu kata Allah. Ha, jadi maknanya. Malaikat berdoa pada kita. Pagi-pagi malaikat doa dah. Ya Allah bagilah pada orang suka sedekah ni. <coughs> gantian. Yang lebih baik. Satu lagi malaikat doa pula. Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah bagilah kepada orang yang kedekut ni. Mumsikan ni maknanya dia. Oh, dia pegang kemah, kedekut, tak hidup masin. Tangkai jering. Ha, Malaikat doa untuk dia, talafa. Talafa ni apa? Maknanya, dia akan uh, binasa. Ha, jadi, uh, orang tak sedekah ni memang akan dapat kebinasaan. Sebab apa? Sebab, sedekah ni merupakan elemen yang sangat penting. Jadi, aset kita di hari akhirat. Sebab tu, kalau kita lihat dalam ayat Al-Quran, dalam surah Al-Munafiqun, Allah cerita ketika mana orang nak mati, dia doa pada Allah apa? Laula akhartani ila ajal qarib fa asaddaq wa akum min salihin Ya Allah, kalau boleh tolong posponkan ajal aku, tolong lewatkan sedikit ajal aku ya Allah. Sebab apa? Fa asaddaq aku nak bersedekah wa aku min salihin dan aku nak jadi hamba yang saleh. Maknanya apa? Makna nak sedekah. Dia baru nampak kepentingan sedekah tu. Ha, sebab tu setiap pagi malaikat berdoa. Jadi kalau dia pagi kita kalau boleh daripada pagi-pagi kita bersedekah bukan tak boleh sedekah waktu lain ada orang kata oh kalau gitu tu boleh sedekah pagi saja dak sepanjang hari boleh bersedekah malaikat doa waktu pagi tak bermakna mesti sedekah waktu pagi sahaja tidak namun begitu lebih baiklah sedekah waktu pagi daripada pagi dah dapat dapat doa daripada pagi lagi kalau kita lambat sedekah lambatlah kena doa tu ha begitulah maksudnya kan Ha, jadi kita memperbanyakkan sedekah insya-Allah. Ha, tambah-tambah pada hari Jumaat yang penuh dengan keberkatan ini dan hari Jumaat juga mari sama-sama kita memperbanyakkan selawat kita kepada junjungan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi man salla alayya marra sallallahu alaihi bi asyara. Kata Nabi siapa yang berselawat kepadaku sekali Allah akan berselawat kepadanya sepuluh kali. Selawat Allah kepada hambanya ialah dengan Allah menurunkan rahmat. Bayangkan tuan-tuan, satu kali dah kita selawat, sepuluh rahmat Allah turun pada kita. Kalau seratus kali, ha, jadi kalau boleh amalkan tuan-tuan, pagi ni kita amalkan zikir, sekurang-kurangnya seratus kali lah, lebih tak apa. Yang pertama, istighfar. Astaghfirullahaladzim. Ha, kita amalkan istighfar. Yang kedua, kalimat tauhid. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yang ketiganya selawat kepada Nabi sekurang-kurangnya Allahumma salli ala Muhammad. Jadi maknanya ketiga-tiga ni jangan lupa. Waktu pagi kita zikir, waktu petang kita zikir atau waktu malam kita zikir. Sekurang-kurangnya setiap satu 100. Kita nak melazimkan diri kita. Lagi banyak lagi bagus. Wallahu taala alam. Saya rasa cukup lah tuan-tuan sekadar itu perbincangan kuliah subuh kita kuliah subuh dia tak lama-lama sangat ni ni pun dah pukul tujuh setengah dah jadi saya rasa sekadar itu yang dapat sempat kita bincangkan pada pagi ini moga-moga insya-Allah perbincangan kita diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala terima kasih kepada semua sahabat yang mengikuti perbincangan kita pada pagi ini moga-moga kita semua dapat manfaat terima kasih kepada surah an-nur yang menganjurkan aku subuh kita pada pagi ini. Moga-moga surau terus diimarahkan. InsyaAllah. Jadi, sekadar itu, apa yang baik datang daripada Allah. Salah silap, saya pun maaf. Sekian. Aku lukau lihada. Wa astaghfirullahalazimili walakum. Wa billahi taufiqul hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.